lạc phần mà giờ lạc phôn mà phải lạc phôn đi mà Jangan nak buat chat. Kata apa? Ayam khas nak. Uish. Nas kang ya bolku ek adam sibu deke. Orkes. Orkes. Kesi king hai kada adam. Orkes. Hai singa tau khosak chika dunat nga ya biak kang adam sing yes kang. Gadoang ya ni bo me deke gadoang ayo danger yap saru nai ho ba. Kasne kada mo kasne. Hai hai. Ya bola khaba nibo. Ha. Chini wat na ga shua. Hai. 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 Lama dengan danger rasa. Ha, kasih sama. Oh, gak suka tiga bab singjuk. Danger Hai. Rasa sama dengan. Ha? Hai, ya, cium tu kan dia cium kita. Oi. Ya kata kita sah sama kita. Ha? Ya sama kita sana. Hai, hai, dia bu. Ha? Kalau kau kau tu bagi saya deh hai. Oh. Odeh pai.
Oh, tem zero via até um. Oh, shit. Oh, tem zero via. Ya, aku sih nggak bawa kol-kol. Oh. Ayah. Wajok. Burung gue merasa wajok. Ya, sih nggak disini napang aja. Kita napang aja. Hai. Awang. Tinggal. Hai, bakte ini lho, Hai, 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 dapo. Ayo. Oh, ide mai. Ya cap, leon cap. Ayo. Nama perangi hama. Apaan ini kepala ya? Oh, gue dekpon amun. Nat! Nat, gua! Ayo. Woi! Oh, hai. Wah, view friend. Ya, sub view friend. Coba lihat gua. Kata. Oi. Ya, cuman gua kata sih. Ngam ninja. Ninja ba. Ninja. Ali ko manan ay ko gol ko. Ini mo na. Ta de kita kun kan? Yo kita burung rasa ke. Ramon mo de ramon. Oh. Tapi cuma berang sih nak. Ingin dapat.